Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mahasiswa daripada Universiti Islam Sultan Syarif Ali, Fakulti Usuluddin, mahasiswa Master Usuluddin bernama Muhammad Sahlan bin Haji Ruslan. InsyaAllah saya akan membentang pembentangan saya yang bertajuk Syarah Hadis dalam karya ulama alam Melayu tumpuan kepada kitab Munyatul Musalli karya Syekh Daud Al-Fatani. Di antara tajuk-tajuk yang ditumbuhkan pada pembentangan ini ialah pengenalan tentang kitab Munyatul Musalli dan cara Syekh Daud di dalam menyebutkan hadis-hadis yang disebutkan di dalam kitab ini dan cara beliau menterjemah hadis di dalam kitab ini, dan tumpuan beliau yakni Itijah al-Fiqhi, tumpuan beliau di dalam mensyarah hadis, dan tumpuan Itijah ruhi yakni kerohanian yakni tasawuf. Adapun pengenalan tentang Syekh Daud, mungkin ramai sudah mengenalinya kerana memang masyhur Syekh Daud Al-Fatani dan kitab-kitab beliau pun banyak dibahas, terutamanya di alam Melayu seperti di negara beliau sendiri, di Patani, Malaysia, Indonesia, Singapura dan Brunei Darussalam sendiri juga ada membahas kitab-kitab beliau yang masyhur seperti Munyatul Musalli dan Bughyatul Tulab. Adapun pengenalan tentang kitab ini dituliskan di dalam bahasa Melayu. Walaupun namanya dinamakan dengan Munyatul Musalli, yakni di dalam bahasa Arab, dan kitab ini dituliskan dalam bahasa Melayu, dan jika kita teliti nama kitab sendiri menerangkan tentang Munyatul Musalli, harapan orang sembahyang, yakni memang isinya mengenai sembahyang, sama ada dari segi kerohanian yakni kekhusyukan sembahyang, penghadir hati di dalam sembahyang, dan juga di dalam fiqh yakni syarat-syarat sembahyang, rukun-rukun sembahyang dan sebagainya. Adapun sebab penulisan Syekh Daud akan kitab ini adalah seperti mana yang dikhabarkan oleh Syekh Ahmad bin Zain Al-Fatani bahawa seorang sultan telah datang kepada Syekh Daud Al-Fatani ketika di Makkah, ketika mana sultan tersebut menunaikan haji di Makkah. Maka sultan tersebut pun meminta Syekh Daud untuk menuliskan satu kitab yang membahas tentang sembahyang, dan Syekh Daud pun menunaikan akan permintaan sultan tersebut. Dan jika diteliti kitab ini, yang mana Syekh Daud menuliskan pada akhir kitab tersebut tentang penerangan tentang sultan yang zalim, sultan yang adil, dan azab bagi sultan yang zalim. Dan ini boleh difahami bahawa ada kaitan dengan sababut taklif yang disebutkan tadi. Dan di dalam kitab ini tidak dipecahkan dengan pecahan-pecahan abwab dan kisim-kisim ataupun fasal-fasal. Dan pengkaji yakni saya sendiri telah membuat pecahan-pecahan tersebut kerana jika diteliti kitab ini memang ada pecahannya tersendiri seperti syarat sembahyang, rukun sembahyang, kekhusyukan sembahyang, faedah sembahyang dan sebagainya. Adapun cara beliau di dalam mewaridkan hadis, yakni menyebutkan hadis, Syekh Daud akan menyebutkan hadis dalam dua cara, sama ada bahasa Melayu ataupun bahasa Arab. Adapun hadis yang tersebut di dalam kitab ini adalah sebanyak 55 hadis, dan hadis yang disebutkan di dalam bahasa Arab adalah sebanyak 17 hadis, dan 37 hadis disebutkan di dalam bahasa Melayu. Adapun cara beliau di dalam menyebutkan hadis di dalam bahasa Arab, sama ada beliau akan menyebutkan dengan matanya yang sempurna seperti
contoh disebutkan pada hadis, contoh kata Syekh Daud, disebutkan pada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya sabda ia, ma utiya abdun fid dunya khairan min an yu'dzana lahu rak'ataini yusallihima. Dan hadis ini telah diriwayatkan oleh At-Tabarani fi Mu'jamil Kabir, yakni di dalam Mu'jam Kabir, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, ma utiya abdun fi hadhihi dunya khairan lahu min an yu'dzana lahu fi rak'ataini yusallihima. Jika dibaca dibaca memang hadis ini hadis yang disebutkan oleh Syekh Daud Al-Fatani seperti mana datang hadis itu pada kitab hadis yang asli. Ada juga yang Syekh Daud menyebutkannya di dalam pada matanya yang separuh contohnya. Contoh yang didatangkan oleh Syekh Daud adalah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallu kama ra'aitumuni usalli. Adapun hadis ini telah diriwayatkan oleh Bukhari di dalam Sahih Bukhari, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, irji'u ila ahlikum wa fa'aqimu fihim wa 'allimuhum wa marruhum wa dzakara ahfazuha wa la aula ahfazuha wa sallu kama ra'aitumuni usalli. Fa idza hadarta as-salata falyu'adhdhin lakum ahadukum wa yu'ammimukum akbarukum. Jika dibaca hadis ini memang panjang, tapi Syekh Daud hanya mengambil separuh daripada matan tersebut, kerana beliau hanya berkehendak untuk mensyarah hadis sallu kama ra'aitumuni usalli, dan tidak berkehendak kepada untuk mensyarah semua hadis yang disebutkan. Adapun beliau ada seperti yang hadis yang disebutkan di dalam bahasa Melayu, seperti yang datang yang telah disyarahkan seperti mana yang telah saya terangkan, ada yang penuh, matan yang penuh ataupun dan ada yang tidak. Adapun sebagian juga beliau telah menyebutkan di dalam makna hadis tersebut. Seperti mana yang didatangkan oleh Syekh Daud, maka datang pada hadis bahawasanya orang yang banyak tidur malam itu datang pada hari kiamat fakir, dan orang yang banyak tidur menghilangkan berkat umurnya dan sia-sia waktunya yang ada mudanya. Dan hadis ini telah diriwayatkan oleh Ibnu Majah dan Al-Tabarani dan Baihaqi, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, qalat Ummu Sulaiman ibni Dawud li Sulaiman, berkata Ummu Sulaiman kepada Sulaiman. Maka seperti mana yang Syekh Daud telah sebutkan bahawa ia datang daripada hadis, tetapi tidak menyebutkan ia daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi di sini jika diteliti hadis tersebut, ia adalah kata-kata daripada Ummu Sulaiman kepada Sulaiman, dan bukan kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri, walaupun ia diajarkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri. Adapun cara beliau menterjemah hadis, sama ada beliau akan menterjemah hadis tersebut di dalam bahasa Melayu seperti mana yang datang mengikut harfan bir harfin, yakni mengikut susunan bahasa Arab tersebut, seperti sallu kama ra'aitumuni usalli, sembahyang kamu seperti barang kamu lihat akan daku sembahyang. Sallu, sembahyang kamu, kama, seperti ra'aitumuni, barang yang kamu lihat, usalli, akan daku sembahyang. Memang mengikut susunan tersebut. Dan ada kalanya Syekh Daud akan menterjemahnya dengan menyebutkan perkataan bahasa Arab, seperti yang mana Syekh Daud telah menyebutkan, barang siapa memelihara atas sembahyang adalah ia baginya nur dan burhan. Burhan adalah bukan bahasa Arab, bukan bahasa Melayu, tetapi disebutkan oleh Syekh Daud untuk menjelaskan apa, dan burhan yakni menunjuk. Beliau sendiri menjelaskan apa perkataan tersebut. Dan ada kalanya juga Syekh Daud akan menyebutkannya dengan sinonim pada perkataan tersebut, seperti mana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man hafaza ala syafa'atid duha, dan beliau pun menterjemahnya dengan barang siapa memelihara atas 2 rakaat duha. Sedangkan pada bahasa Arab
syafa'ah di dalam bahasa Melayu diterjemahkan dengan genap, dan beliau telah mengambilnya dengan 2 rakaat kerana tidak sesuai untuk menterjemahnya dengan genap dalam keadaan ini. Dan ada kalanya Syekh Daud akan mensyarah di dalam menterjemah hadis tersebut, walaupun sedikit. Adapun tumpuan beliau di dalam mensyarah hadis di dalam kitab ini ialah itijah fiqhi, yakni tumpuan fiqh adalah mengikut pandangan mazhab Syafi'i, dan jika diteliti kebanyakan yang disebutkan oleh Syekh Daud adalah menepati pada mazhab Syafi'i yang didatangkan oleh ulama-ulama Syafi'iyah seperti Al-Imam Nawawi dan sebagainya. Dan adapun beliau juga mensyarahnya, menyelitkan dalam syarahan beliau dengan syarahan kebatinan sembahyang, yakni tasawuf, yakni kehadiran hati di dalam menunaikan sembahyang. Dan ini boleh diteliti melalui syarah kitab Ihya Ulumuddin. Banyak dibincangkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Dan barangkali itu sahaja daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan terima kasih.